pemenang musim pertama on ta on ialah Fakro. Tapi masa saya pegang, memang saya rasa ada benda goyang. That's the magic. This is very impossible, sunkerible, unsunkerible. Thank you. Terima kasih banyak-banyak. Takkan ada orang boleh buat. Memang. Saya masih tetap lagi tergamam dengan persembahan awak. Yeah. Yang saya rasa persembahan yang sangat on. Seribu pun orang akan datang. Betul. Jarang tengok magic ni. Jarang. Kau rasa show ni bagus tak? Bagus. Bagus gila kan? Bagus because tak ada show yang akan buat seperti ini. Betul. Memang betul. Ini live.